Ahora. Va. Aku. Apa siam ni? Nyalat sana dah kerja kena dek. Cepat apa lah? Tadi ni orang kaki lirik. Ini macam yang kita nak kena dorang dek tu bela urip. Kau murid kita. Mani kati. Dah. Mani. Dah makan. Dah bayi. Makin gede pak. Nama utara dekat ni matlam mana reporter raja jo? Alg RC ti lah matlam mana pom bet. Nak air? Matlam pom.